Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Mingguan Amans bersama saya Nisa K. Seperti biasa, sekiranya anda ingin mengetahui perkara-perkara menarik dalam dunia teknologi sepanjang minggu ini, tonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman penebusan kredit e-penjana RM50 bermula hari ini sehingga 24 September 2020 kelak. Pengguna juga perlu memuat turun aplikasi MySejahtera dan mendaftar menggunakan nama yang sama pada dompet digital GrabPay, Boost dan Touch 'n Go e-wallet untuk tujuan penebusan kredit berkenaan. Bagi yang telah menebus, kredit ini perlu digunakan sebelum 30 September 2020. Dalam arena teknologi global, Sony dilihat hadir dengan rancangan untuk menguji kereta elektrik swapandu dari Sony yang dinamakan Sony Vision S. Ia merupakan kereta konsep elektrik yang mengintegrasikan teknologi daripada pihak Qualcomm, Nvidia, BlackBerry QNS, Here Maps dan banyak lagi. Menurut Sony, ia dijangka akan mula diuji di jalan awam pada tahun fiskal ini. Sony juga dilihat telah memperkenalkan jenama Bravia Gaming, iaitu siri televisyen untuk tujuan bermain permainan video. Dua model televisyen beresolusi tinggi akan diperkenalkan iaitu Sony Bravia X90H dan juga Sony Bravia Z8H. Menurut Sony Malaysia, kedua-dua peranti ini akan tiba di pasaran tempatan bermula bulan Ogos kelak pada harga bermula RM4,299. Mengenai Sony lagi, jenama ini telah melancarkan kamera video bingkai penuh terbaru iaitu Sony Alpha 7S Mark III. Ia dilihat menggunakan chip pemproses imej Bionz XR serta membawakan sistem penstabilan 5 paksi dalam menghasilkan hasil gambar dan video yang tajam. Sony turut melancarkan format kad memori baru CFexpress Type A dengan kelajuan membaca 800 Mbps dan kelajuan menulis 700 Mbps dengan kapasiti saiz 80 dan 160 GB. Beralih ke arena teknologi peranti, Oppo minggu ini telah menawarkan variasi terbaru untuk peranti Oppo A72 yang dinamakan Oppo A72 5G. Ia hadir dengan sokongan 5G, janaan chip MediaTek Dimensity 720, 3 kamera utama 16, 8 dan 2 megapiksel dan bateri berkapasiti 4040 mAh. Buat masa ini ia diperkenalkan untuk pasaran China sahaja. Realme dilihat telah mengacah telefon pintar terbaru yang dikenali sebagai Realme V5. Menurut laporan di laman e-dagang China, peranti ini bakal menyokong rangkaian 5G selain di jana chip MediaTek Dimensity 720. Bercakap mengenai Realme lagi, jenama ini turut membawakan peranti kelas asas pertengahan iaitu Realme C15. Ia dijana chip MediaTek Helio G35, 4 kamera belakang 13, 8, 2 dan 2 megapiksel dan kamera swafoto 8 megapiksel. Namun ia hanya diumumkan untuk pasaran Indonesia sahaja. Nubia pula pada minggu ini melancarkan peranti mercu yang dioptimasikan untuk permua yang dinamakan Nubia RedMagic 5S. Ia menampilkan janaan chip Snapdragon 865, sokongan dui kamera belakang 64 dan 2 megapiksel dan sokongan penyejukan berefisien tinggi. Minggu ini Nubia Watch turut diperkenalkan dengan rekaan melengkung. Ia hadir dengan paparan 4.01 inci dengan tubuh yang diperbuat daripada aluminium dan keluli tahan karat. Selain itu, Nubia Watch juga menyokong fungsi eSIM dan pembayaran mudah alih AliPay. Bukan itu sahaja, Nubia turut memperkenalkan beberapa aksesori tambahan seperti pengecas pantas terbaru, RedMagic Wired Gaming Earphones, RedMagic TWS Gaming Earbuds, RedMagic Neckband Gaming Bluetooth Headphones dan RedMagic Wi-Fi 6 Gaming Router. Buat masa ini, kesemua peranti diperkenalkan di China terlebih dahulu. Pada minggu ini juga, Cat S62 Pro hadir dengan teknologi pengimbas suhu terbina pada peranti. Ia dikuasakan chip Snapdragon 660, kamera utama 12 MP dan kamera hadapan 8 MP. Ia menggunakan kamera FLIR Lepton 3.5 untuk mengimbas suhu di dalam julat -20 sehingga 400 darjah Celsius dapat dibaca oleh peranti. Masih mengenai teknologi peranti, Huawei dilihat telah mengatasi Samsung dalam pengeluaran telefon pintar pada suku kedua 2020 yang lepas. Melalui laporan Canalys, Huawei dilaporkan telah mengeluarkan sebanyak 55.8 juta peranti, manakala Samsung pula telah mengeluarkan 53.7 juta telefon pintar pada tempoh yang sama. Samsung juga kini diperkatakan sedang mempertimbangkan untuk menamatkan penawaran pembantu maya Bixby dan Galaxy App Store secara terbina pada peranti mudah alih mereka. Melalui kenyataan yang dikeluarkan Samsung, mereka masih komited untuk penawaran perkhidmatan sendiri dan pada masa yang sama bekerjasama dengan Google dalam penawaran pengalaman peranti mudah alih yang terbaik untuk pengguna. Bercakap mengenai teknologi komputer riba, Lenovo telah melancarkan Lenovo IdeaPad Flex 5 untuk pasaran tempatan. Model ini membawakan chip APU AMD Ryzen 4000 selain menyertakan sokongan Lenovo Digital Stylus. Di Malaysia, ia boleh mula didapati pada harga bermula RM2,349. Tidak ketinggalan, ASUS Malaysia minggu ini melancarkan siri ROG Zephyrus M15, S15 dan S17. Untuk model ASUS ROG Zephyrus S15 dan S17 dikuasakan chip Intel i7 dan sokongan chip grafik Nvidia GeForce RTX 2080 Supermax Q. Sementara ROG Zephyrus M15 pula, komputer riba ini dilengkapi chip Intel Core i7 dan chip grafik Nvidia GeForce GTX. Ketiga-tiga komputer riba ini sudah pun tiba di pasaran tempatan pada harga bermula RM6,999. Masih dalam arena teknologi komputer, Konami Holdings Corporation telah memperkenalkan siri komputer gaming pertama mereka iaitu ArrowSphere. Ia terdiri daripada tiga model iaitu ArrowSphere C300, ArrowSphere C700 dan ArrowSphere C700 Plus. Untuk model asas, ia dikuasakan chip Intel Core i5 sementara Intel Core i7 untuk model kelas mercu. Pratempah sudah mula dibuka untuk pasaran Jepun dan dijangka akan dipasarkan pada bulan September kelak. Samsung pula menawarkan Samsung Business TV khusus untuk kegunaan di ruang perniagaan. Ia hadir dengan pilihan saiz 43, 50, 65 dan 75 inci dan menggunakan sistem operasi Tizen. Di Malaysia, harga jualan Samsung Business TV bermula daripada RM1,875 untuk skrin 43 inci dan meningkat ke RM7,720 untuk skrin 75 inci. Seterusnya, pihak penganjur CES mengumumkan akan mengadakannya secara atas talian sepenuhnya. Ia dijangka akan diadakan pada minggu pertama 2021 kelak. Dalam arena aplikasi dan perisian, Apple hadir dengan penjualan kabel Thunderbolt 3 Pro yang direka khusus untuk digunakan pada monitor Pro Display XDR. Di Malaysia, kabel ini dijual pada harga RM649 seutas. Qualcomm pada minggu ini telah mengumumkan sokongan pengecasan pantas terbaru yang dinamakan Quick Charge 5. Ia membolehkan peranti dicas sehingga 50% dalam masa 5 minit selain menggunakan kepala pengecasan USB-C. Buat masa ini, tiada maklumat lain mengenai peranti yang akan menyertakan sokongan pengecasan ini. Pada minggu ini, WhatsApp bakal hadir dengan tetapan membisukan sesuatu tertingkap sembang untuk selamanya pada tetapan aplikasi berkenaan. Ia kini menawarkan pilihan tetapan bisu 8 jam, seminggu atau selamanya. Walau bagaimanapun, tetapan ini masih lagi di peringkat ujian. Selain itu, Spotify minggu ini berkongsi maklumat berkenaan pengguna aktif mereka. Aplikasi ini mengumumkan mereka mempunyai seramai 259 juta pengguna aktif setiap bulan dengan jumlah pengguna aktif berbayar seramai 138 juta. Netflix juga mengumumkan aplikasi ini telah mempunyai lebih 1 bilion jumlah muat turun. Jumlah ini adalah termasuk dengan aplikasi Netflix yang sudah tersedia dipasang pada peranti seperti Samsung dan OnePlus. Sementara untuk aplikasi penstriman lain, Tonton mempunyai sekitar 1 juta muat turun, HBO Go juga sekitar 1 juta dan Amazon Prime Video mempunyai jumlah muat turun sekitar 100 sehingga 500 juta. Telegram minggu ini hadir dengan beberapa kemaskini pada aplikasi permesejan tersebut. Antaranya adalah penawaran perkongsian fail sehingga 2GB, sokongan multi-account sehingga 3 akaun tanpa perlu log keluar serta sokongan gambar profil dalam bentuk video. Untuk mendapatkannya, pengguna boleh mula mengemaskini aplikasi bermula hari ini pada peranti mudah alih dan desktop. Untuk perkembangan teknologi tempatan, aplikasi MySejahtera versi 1.0.23 dilihat hadir dengan pautan baru yang dinamakan sejarah. Melaluinya, pengguna boleh melihat rekod daftar masuk lokasi dengan lebih mudah. Selain itu, aplikasi Gerak Malaysia yang diperkenalkan bagi tujuan pengesana kontak kini telah ditamatkan. Data peribadi pengguna akan diserahkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia, sementara rekod perjalanan pula akan dilupuskan. Dengan ini, pengguna digalakkan untuk memadam aplikasi Gerak Malaysia kelak. Telekom Malaysia minggu ini hadir dengan promosi untuk pelan prabayar talian mudah alih Unify Mobile. Pengguna boleh melanggan pelan RM55 pada harga RM35 sebulan sehingga 31 Disember 2020. Akhir sekali, Astro merancang untuk memperkenalkan lebih banyak perkhidmatan penstriman kepada pelanggan mereka. Buat masa ini, ia tidak diketahui lagi perkhidmatan penstriman lain akan diperkenalkan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amas. Jangan lupa layari laman amas.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Kami di Amas ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada mereka yang memandu pulang ke kampung. Berhati-hati di jalan raya. Patuhi SOP, pakai pelitup muka di kawasan tumpuan ramai, jaga jarak sosial dan jaga kebersihan. Saya Nisa K untuk Amanzi. Yosh!